Situasi terkini kes positif COVID-19 di Malaysia. Ketua Pengarah Kesihatan Dato Dr. Nur Hisham Abdullah memaklumkan terdapat 14 kes baru dilaporkan setakat 12 tengah hari tadi. Seperti mana yang dimaklumkan sebelum ini, gelombang pertama jangkitan COVID-19 di Malaysia yang merangkumi 22 kes positif telah sihat dan discharge. Setelah 11 hari tiada kes baru dilaporkan, gelombang kedua bermula pada 27 Februari. Bagi gelombang kedua sehingga 4 Mac, terdapat sebanyak 28 kes positif COVID-19. Ini menjadikan jumlah kes positif COVID-19 di Malaysia adalah sebanyak 50 kes. Bagi gelombang kedua ini, terdapat satu kluster COVID-19 yang telah dikenal pasti. Kluster ini melibatkan kes positif ke-26. Berdasarkan siasatan dan pengesanan kontak yang telah dijalankan sehingga kini, terdapat 215 kontak rapat yang dikesan.